Itulah yang sebaik-baiknya dan seelok-elok pengertian. Peganglah pokok itu. Pokok sini bukan pokok nyur. Peganglah asas itu. Tak tuan-tuan kata, mana pokok pula aku nak pegang ni, Ya Allah. Bukan. Itu pokok pegangan. Bahasa. Setengah orang dia tak faham. Kita baca dalam surah Hud. Ayat 56. puluh enam. Ini tawakkaltu alallah rabbi wa rabbikum ma min daabatin illa huwa akhizum bina syiatihah. Allah ialah yang menggenggam ubun-ubun dalam surah. Saya kata dah pada tuan-tuan, Allah Ta'ala sebut ubun-ubun dalam Quran ni ada berapa kali? Berapa kali? A1, B2, C3, D4. Cuba sebut satu-satu betul-betulnya. Satu Ustaz betul salah. Dua salah. Tiga salah. Empat betul. Dia try satu-satu memang satu, betul semua. Ada empat ayat dalam Quran Allah Taala sebut tentang kubur. Kubur. Dua dalam surah Al-Alaq 15 16. Satu dalam surah Hud ayat 56. Satu lagi dalam surah Ar-Rahman. Ayat empat puluh. Satu. Ubun-ubun. Dalam surah Hud ayat lima enam. Allah kata kami pegang ubun-ubun. Huwa -ubun. akhidhum bina suyatiha. Dia pegang ubun-ubun. Jadi ada orang-orang dia kata. Allah kata dia genggam ubun-ubun. Genggam tu dengan apa? Mesti dengan tangan. Maka dia kata Allah pun ada tangan. Ini golongan wahabiul. Dia kata Allah pegang dengan tangan. Ya eh, kalau enggak ada enggak ada tangan, kok bisa genggam? Eh, itu dalilnya. Nampak? Aduh terang-terang cakap tak payah. Lah. Allah tak sama dengan kita. Kalaulah kamu kata Allah tu genggam ubun-ubun manusia. Dalam ayat lain pun Allah sebut. Inna Allah Sesungguhnya Allah bersama dengan kamu. Mana dia? Mana Allah? Jadi kena baca ayat yang bersandarkan kepada perlambangan. Ayat yang menceritakan metafora. Ayat yang menceritakan tentang perbandingan. Supalah di sini peganglah pokok itu. Pokok mana ustaz? Pokok-pokok. Satu lagi ialah asas. Asas ayat itu. Intipati ayat itu. Janganlah kita faham zahir pada zah ayat itu Allah ada tangan maka kita pun kata Allah ada tangan. Dia jangan cakap begitu. Habis tu kalau Allah tak ada tangan, macam mana Allah kata dia menggenggam ubun-ubun? Menggenggam ubun-ubun tu maknanya Allah yang mengawal. Kamu dalam genggaman tangan aku. Nampak? Pas bila aku duduk dalam tangan. Kamu orang bawaan, tidak ada kuasa. Saya yang berkuasa. Kamu semua dalam genggaman aku. Mana genggaman kau? tetapi maksudnya kamu semua di bawah tangan kuasa saya itu maksud dia ada setengah orang dia tak faham bukan tak faham saja dia buat-buat tak faham supaya pendapat dia tu tak sama dengan pendapat orang lain bila pendapat dia berbeza dengan pendapat orang lain dia jadi bangga dia jadi seronok kalau pendapat dia tak serupa dengan orang lain ini asas tu peganglah asas ini Itulah yang sebaik-baiknya dan itulah yang seelok-elok pengertian. Tidak ada yang lain. Nak buat satu keputusan, tengok hukum Allah. Tengok apa kata Nabi. Kemudian, tengok apa kata pemimpin. Kalau pemimpin tu pun bermasalah, balik-balik pada Allah dan Rasul. Bukan suruh paksa ikut pemimpin tu saja. Tak. Tak boleh lah. Balik pada Allah dan Rasul. Tengok mana satu yang betul. Sebab dalam sebuah keadaan, mesti ada pro and contra. Mesti ada penyokong dan pembangkang. Mesti ada yang memimpin dan mesti ada yang membangkang. Maka jangan kita anggap bila kita jadi pemimpin, betul semua. Kadang-kadang pembangkang tu betul. Kadang-kadang jadi pembangkang jangan anggap tu betul. Semua. Kadang-kadang yang memimpin tu pun betul. Sebab tu kebanyakan pembangkang masa berbangkang lain. Bila dia dapat kuasa, sama saja. Sama saja. Ha, sebab memang seronok kalau tak buat kerja. Kalau asyik bercakap saja, seronok lah. Bila dah boleh buat kerja, baru hantar penin tak penin. Ha, itu. Baik. Adapun susunan atau cara mencapainya, pilihlah jalan yang sebaik-baiknya. Macam mana cara nak ta'at? Nak buat? Selagi itulah, sebab itulah pintu ijtihad tidaklah tertutup buat selama-lamanya. Sebab setiap hari kita akan menghadapi masalah. Akan ada benda baru yang akan sampai kepada kita. Maka gunakanlah hujah-hujah tadi untuk menyelesaikan masalah pada benda-benda baharunya. Yang dulu tak ada Sekarang dah ada Apa hukumnya ustaz Makan daging tiruan Dulu tak ada Sekarang dah ada Macam mana daging tiruan Dia ambil daging tu Daripada sel binatang Lembu misalnya Kemudian sel lembu tadi Dimasukkan dalam makmal Diproses akhirnya jadi macam daging lembu ha, Bincang lah kamu ambil sel daging tu Waktu lembu tu masih hidup Kemudian kau masukkan dalam kilang, Kemudian diproses menjadi daging Jadi ayam tiruan Daging ayam tiruan ha, Kena kaji tu Jangan kita kata Oh Islam tak boleh selesai Ini zaman moden. Tak ah Asah as dia apa Asah as dia kamu ambil Ketika lembu tu masih hidup Diambil sel dia Kemudian masuk dalam makmal Dibiak jadi daging Ha, jadi, apa hukumnya mengambil ketika benda tu masih hidup? Ha, itu asah dia tu. Setiap satu benda, bila kita balik kepada usul, akan ada jawapan dia. Walaupun kita hidup zaman teknologi tinggi sekali pun. Sebab kita ada nama dia usul fiqah. Isteri saya ni ustaz tak boleh beranak. Dah masalah apa? Tak tahulah. Bengkang bengkok jalan pergi batu purau. Rahim dia bengkang bengkok. Kona, kona, kona baring simpang aloha lah apa. Yang mana orang batu purau dia tahu kona aloha. Kona baring tu. Lah. Mati ramai tu. Nama dia kona aloha. Sebab masa dulu ada orang nak tengok filem Aloha mati tang situ. Zaman Piramli Kurih. Lekatlah nama dia Kona Aloha. Maka banyak orang perempuan yang tak boleh mengandung sebab kona aloha. Tak pernah faham, faham. Tak faham sudah. Apalah orang tua dia mengaruk pula. Aku tak faham langsung. Tak faham duduk dengan dia, makcik. Makcik kali yang mengandung dah duk dia. Kadang-kadang suami itu pula Allah jenis. Allah lemah. Tak berdaya maju. Honda 50 slow nak lawan dengan Y3 suku lagu mana Pakar hari ni dah ada dah menggunakan teknik IVF Apa hukum dia? IVF tu ambil daripada apa? Ambil daripada benih si suami. Suami dia yang sah, ah ha, kalau gitu masuk kepada siapa? Masuk pada isteri yang sah, ha, jalanlah. Apa jalan nak pergi masuk pun suka lah. Janji ambil pada benih yang halal. <tuk> yang tak bolehnya ibu tumpang. Ambil pada benih si suami masuk pada perempuan lain. Sebab isteri tak nak beranak dah. Isteri tak nak dah. Dua anak cukup dah. Ay, tak mau. Maka kalau you nak anak, kita cari ibu tumpang. Cari punya cari, tak jumpa. Lah lah, Mak dia sendiri sanggup jadi ibu tumpang. Ha, biarlah mak mengandung kan. Kata, mak pun tak juga mengandung. Ha, dia ambil air benih suami dia. Dia jolok pada. Ha? Troli. Oh, troli. Dia jolok pada troli. Ha? Kenapa kan? Ha? Apa dia? Oh, tanya bunyi apa aja awak troli. Ya, yeah. mengganggu perasaan kan? <laughs> ha, itu ibu tumpang. Dia masuklah kot siapa pun, troli lah. Mak dia lah, siapa Maka tak boleh lah. Sebab tak halal. Bukan isteri dia punya. Jadi, datanglah zaman apa pun, Engkau akan balik kepada Pekah balik. Islam dia boleh bagi jawapan. Dia takkan. Tak ada jawapan. Macam dulu orang tanya Ustaz. Kalau kita pergi ke bulan. Nak mengadap kiblat ke mana? Ha. Dia tanya kita. Kita pun macam tak boleh nak jawab. Kemudian dia tanya dua kali. Ha. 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 ha nampak -nampak. Apa makna kalau. Ha. tu banyak kali. Makna dia rasa dia teror. Kita ni bodoh. Ha. Dia buatlah. Ha. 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 lah. Mak makna dia kira dia terror. Ha. ha? Dia. Selalunya orang yang rasa dia betul. Dia akan cakap. Ha. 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 Suami dia balik. Dia tanya. Tak boleh jawab suami tu. Jawablah. Ha? Ha? ha. ha. Aku terajar lagi kot. Jawapan dia, dia senang. Kalau orang nak tanya. Mana kiblat arah. Bila sembahyang di bulan. Hang pi dulu. Pergi dulu, lepas tu baru telefon. Baru saya bagi jawapan. Dah. Pergi pun tak. Hang pergi tahun 69. Zaman Tok Kaduk punya. Tu. Takkan 2022 tak boleh pergi. Lepas tu boleh buat trip dah. Boleh buat route dah. Pagi sekali, petang sekali. Root ke bulan. Sebab saya dah modern. Ya, tiket, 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 tiket. Makcik flight bila makcik ke bulan. Minggu depan. Tahun 69 pun boleh pergi takkan tahun 2022 yang serba canggih. Tak boleh pergi. Yang saya seronoknya Presiden Amerika tu. Telepon angkasawan di bulan. Oh. Macam mana di bulan? Okey ke? Yeah telefon. Padahal zaman moden sekarang ni tuan-tuan, nak telefon pun hilang lain. Tuan-tuan ni 2022, jenuh telefon. Oh, hello. Hello, nampak lah. Lain tu hello. Laut. Sekarang pun lain tak cukup nak telefon sama-sama bumi. Tiba-tiba dia boleh call bulan. Hang guna wayar apa? Hang guna kabel apa? Hang guna internet apa? Dia orang Melayu ni duk percaya tak habis-habis. Sampai jadi sukatan dalam buku sekolah. Manusia pijak bulan. Manusia sampai bulan. Okay. Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Yang kita hidup di dalam dunia ni. Hang hiduplah zaman mana pun akan ada jawapan. Sebab tu Allah Ta'ala sebut dunia. Dalam surah Al-A'raf. Walaqad makkannakum fil ar. Waja'alna lakum fiha ma'ayish. Dan sahaja tempat tinggal kamu hanya di bumi, kata Allah. Dan hanya di bumi sahaja ada kehidupan seperti kamu.